sekumpulan manusia kat dunia dulu membuatkan saya sedih. Saya mengadu pada Allah Ta'ala dengan penuh sedih, wahai Tuhanku, kaumku telah menjadikan Al-Quran tidak dipedulikan. Kamu adalah salah seorangnya yang menyebabkan aku sedih kerana kamu tidak peduli Al-Quran. Bahasa orang putih, novel tobal-tobal macam tu, kau boleh faham baca satu-satu perkataan. Tapi surah-surah pendek, wal-adiyati dhabaha, you never understand. Jadi layak kamu dapat syafaat aku tak? Apa tuan-tuan? Ha, fikir elok eh. Ni cerita tadabbur ni. Eh, maka bergantunglah kita nak selamat dengan amal kita tuan-tuan. Hanyut. Eh, ha, tu renungan pagi lah. Eh, tuan-tuan balik ni jangan bunuh diri pula ya. Ha, kita usaha. Jangan dua pula yang frustrated dengan dia. Ya. Langkah tuan-tuan, langkah eh, tinggalkan benda-benda yang melalaikan, tinggalkan roti canai scoping, cukup 20 minit, dah lah 20 minit, janganlah sampai sejam suku kan. Eh, yang baki tuan-tuan, balik rumah, ambil Quran perkata tu, tengok, elok-elok eh. Wadduha demi waktu duha, walaili demi waktu malam, idha apabila, saja melabuhkan tirainya, maksudnya siang nak datang. Ya, yeah. Ma tidak sekali-kali, wadda' A, meninggalkan ka akan engkau. Ha, kalau boleh macam tu cantik. Eh, kami tu tuan-tuan, kami boleh pergi overseas tu dengan SRP, Senior Rendah Pelajaran, LCE. Kami boleh pergi overseas. Ha, rakan-rakan kami 3-4 orang sekarang CEO bank dah, gaji 100,000 lebih. Kan? Tapi dengan kelulusan yang sama tu dulu. Tapi kami fikir, ish, kalau semua orang berjamu putih nanti, siapa nak berjuang Quran ni, siapa nak bimbing benda ni kan. Jadi kami cabut lagi masuk pondok tu. Ya, pakai kain melekat, baju Melayu, kepala botak, kepala putih, belajar pondok. Pondok dia 8 kaki kali 6 kaki tu. Ngam-ngam tidur lah. Ya, pelita, tak ada elektrik. Makan nasi putih, lauk ikan tamban sekor sekali makan, ataupun telur masin pecah 8 sepotong tu sekali makan tuan, 4 tahun. Demi untuk bila imam baca seluruh Quran, kami dapat tadabbur. Tu je. Profesor-profesor ni kami tak minat pun, ini cuma orang bagi ambil ya. Kan, eh? Eh? Langsung tak lalu kepala tuan-tuan, tujuan kami belajar dulu ya, yeah? Kami satu je, kalau orang jahat ubah baris Quran, kami boleh betulkan balik. Sebab kami itu, itu salah. Ha, ikut kaedah bahasa Arab. Itu je nama itu dulu. Eh? Lepas tu boleh kongsi-kongsi dengan orang. Macam inilah ilmu-ilmu ni kan. Boleh baca kitab Arab sikit. Macam tu. Tuan-tuan ya? Fokus sikit. Tadabur ni. Eh? Baik tuan-tuan. Bila imam baca, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Makmum jawab apa? Takkan bala ya? Bala tu penyakit bala tu. Ya. Apa makna ayat tuan-tuan? Cuba tengok. Alaysa bukankah? Ha, alaysa tu bukankah? Ha, soalan ya. Allah tu Allah lah. Ahkam tu yang paling hakim, yang paling hakimin tu hakim-hakim kan ya. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Ataupun bukankah Allah itu pencipta yang paling berkuasa? Itu antara tafsir-tafsirnya. Jadi kan soalan kan. Jadi apa jawapan tuan-tuan? Kalau saya tanya tuan-tuan bahasa Melayu, bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Apa jawapan eh? Ya benar. Itu bahasa standard tuan. Jawapan ni haa macam tu. Standard mana tu. Jadi haa tu tuan-tuan dalam bahasa Arab bala. Ha, tu. Dalam bahasa Arab ya, ha, bala. Lepas tu pula tuan-tuan nak nak kokohkan, ya wahai Allah, engkau Tuhan yang adil, aku jadi saksi. Ha, jadi wa ana dan aku, min masuk dalam golongan asyahidin tu, orang yang bersaksi. Ha, tu kita je bala wa ana ala dalika, atas yang demikian itu, maksudnya Allah itu maha adil tu, min asyahidin, aku jadi saksi, engkau lah Tuhan yang maha adil. Ha, macam tu. Itu nama khusyuk tuan. Dia bukannya warisan tu. Alaysa, dengar je, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Bala, bukan, bukan warisan tu. Ya, bukannya turun temurun. Dia muncul bala itu kerana mentadabbur. Khusyuk. Ya. Inna syajarataz zaqqum,
Qum ta'amul athim kal muhli yawli fil butun. Ni ayat-ayat macam ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan tadabbur tak payah kuliah subuh dah, ha. Balik terus baca Quran cukup tuan-tuan, ayat-ayat macam ni lah. Lain dan cuba baca surah tu tuan-tuan, la uqsimu bi yaumil qiyamah, sambung tuan-tuan. Tak ada tu nak. Baik. Lagi contoh tu, fa bi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Ni berikutnya tu tengok tuan-tuan, biasa baca lepas isyak ni kan. Baca al-mulk tu hujung sekali tuan-tuan. Apa dia tu, ha? Fa may ya'tikum bima ma'in. Kalau Allah itu hilangkan semua air daripada bumi ini, kering kontang bumi ini, siapa yang berkuasa mendatangkan air? Siapa yang berkuasa bawa air ke kita semula? Bukan Syabas, tapi jadi kita jawablah tu, Allahu Rabbul Alamin. Itu tanda mentadabur. Best tuan-tuan. Imam rokok, kita marah imam tu rokok sebab ayat dibaca tu tak habis lagi. Ni berlaku kat Kuching ni, surah Ar-Rahman kan, tengah-tengah nak apanya, tarfa, macam mana bunyi ayat tu, cerita bidadari tu, dia tak habis hanya surah cerita bidadari tu. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Dia tak baca ayat tu tuan-tuan. Dia rokok sebelum ayat tu. Kita marah, ha? Kan syok cerita bidadari tu. Syok ke tak syok tuan-tuan? Mana ada syok tuan-tuan tak faham. Bila tak faham kita marah imam baca panjang, tu dia terbalik lah, ha? Kan, bila kita faham kita marah imam rokok cepat kan, ya? InsyaAllah tuan-tuan kita usaha, ya? Macam tu lah tuan-tuan, untuk kita dapat khusyuk dalam solat, ya? 5 minit tuan-tuan. Apa-apa soalan lagi silakan. Ada online lagi soalan? Tak ada. Orang belakang nak tanya apa? Silakan. Jadi kalau tuan-tuan buat majlis ceramah Maulidur Rasul tahun ni, buatlah tajuk jangan biar Rasul bersedih. Itu tajuk ceramah. Jangan biar Rasul bersedih. Apa punca Rasul bersedih tuan-tuan? Gigi taring patah kena busur panah bila jatuh dalam telaga buta, pergi buta masa perang Uhud. Nabi tak mengeluh. Pergi ke Taif baling batu, bercucur darah buku lali ni, ya, mengalir darah sebab di baling batu kena kaki tu kan. Nabi tak sedih pun. Cuma malah Nabi kata apa? Ya Allah, mungkin ni taktik aku dakwah tak betul ni. Nabi tak sedih. Boykot 3 tahun, tak boleh makan roti, tak boleh makan sayur, tak boleh makan daging tuan-tuan. Nabi tak sedih. Tapi bila Quran tidak dipedulikan, Nabi sedih. Itu kena ingat lelah. Janggut Nabi, kuku Nabi, selipar Nabi tak dijaga, Nabi tak sedih. Tapi orang Melayu diusung janggut solai tu. Kami cinta Rasul, kami cinta Rasul. Inti parti Rasul tu datang apa tuan-tuan? Bawa janggut ke bawa Quran? Tak peduli. Tu saya tanya kan, tuan-tuan faham boleh baca ni li ila fi quraish ni, sama-sama li ila fi quraish. Berapa kalimah tu tuan-tuan? Ingat ni tak soalan tu? Cuba tuan-tuan jangan tengok, cuba kira berapa kalimah tu li ila fi quraish. Cuba kira berapa? 5. 4. Apa di rompet tuan? 1 li lagi, ila lagi, fi lagi, Quraish. 4. Betul lah tu mu'allaf tu. Dia 2 kalimah je tuan. Kalau campur huruf jadi 3 lah. Li tu demi, ila fi tu, ilaf tu kebiasaan. Quraish tu Quraish lah, demi kebiasaan orang Quraish. Itu dia tadaburnya. Kalau kita kata li satu, ila, ila tu kepada, fi tu dalam. Jadi apa makna dia? Dah habis. Ini nak cerita Quran tuan-tuan.
Kalau tanya yang surah pendek-pendek itu memang hanyut tu. Ini cerita yang kita dah hafal elok-elok. Sebut saja 1, 2, 3 li'ila fi Quraisy, boleh sambung kan. Tapi sebenarnya tuan-tuan, aware tadi, dalam keadaan sedar tadi tak ada kat kita, sebab kita tak tahu apa kita lafaz. Cuma kita dapat listening, li'ila fi Quraisy, li'ila fi Quraisy. Satu kali dengar boleh tak sebut? Boleh. But we don't know the word. Boleh nampak tuan-tuan, ini contoh. Eh, Nabi tak sedih kalau tubuh badannya disakiti, tapi Nabi merintih pilu ngadu pada Allah Ta'ala bila Quran tidak dipedulikan. Quran turun tujuan utamanya untuk difahami. Macam mana tuan-tuan? Dapat tak syafaat Quran ni? Doa lah banyak-banyak. Di samping tu kita usaha. Ha, kalau doa tak jadi kak, eh, kena usaha sikit-sikit ya. Eh. Ha, jadi bulan depan kita buat majlis tadabur surah Yasin. Bulan lagi sekali tadabur, buat panjang lama sikit lah kan, tadabur surah Waqi'ah yang surah biasa-biasa ni, tadabur surah Duha, surah Al-Hakumut Takathur ni, eh? Jadi mudah dah tu eh, kangen tu pula yang tak lalu makan. Tandakan tempat berhenti, bulan depan kita sambung cara nak khusyuk lagi, membaca dengan tartil ya, eh? InsyaAllah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya Allah, hari ini kami berpagi-pagian mengecapi nikmat, kesihatan dan perlindungan daripadamu. Sempurnakanlah segala nikmat, kesihatan dan perlindunganmu bagi kami di dunia dan di akhirat ya Allah. Kami berjanji ya Allah, selagi umur kau beri pada kami, selagi tenaga, mata dan telinga kau beri kepada kami untuk memikir, melihat dan juga mendengar, kami akan berusaha untuk memahami setiap kalimah Al-Quran yang kami baca ya Allah. Agar engkau kurniakan kepada kami khusyuk di dalam solat, agar ya Allah engkau jamin kami akan berjaya di akhirat, selamat daripada neraka, boleh dilayakkan masuk ke dalam syurga. Jadikan kami yang hadir hari ini, ahli keluarga kami, terutama zuriat kami, sebagai orang yang mendirikan solat dengan penuh sempurna di awal waktu sepanjang hayat kami ya Allah. Setelah kami berusaha bersungguh-sungguh, kalau tak sengaja ada cacat kurang dalam solat yang kami lakukan, kami pohon ya Allah, tolonglah sempurna dan tampung kekurangan itu. Terima solat kami semuanya, jangan ada yang kau tolak walaupun satu rakaat. Yang paling penting di akhirat kelak, hisab solat kami dengan hisab yang sempurna. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.